Rub me like a Hellcat. Terjadi 11.01 TKP Gunung Sari. Ya, emang
Jalan tembus diri mana, Pak? Buntu nih. Buntu ah. Ih, gilaan. Thank you.
kok di sini sini nih. Maksudnya sini sini emang. Yang memang amat kasar. Nyasar sebelah kanan ini kakinya nyala. Oke. Dia makan selang dua selang lah. Selang 10 pada hei, adik. Menjelok. Dah.
menggiring ke belakang. Selang ada tersambung. Masuk, Jack, masuk. Sama.
Tangan mana? Thank you.
Wah, tangan. Thank you.
Awas, awas. Lain. Tadi ada Quran tadi entah di sini. Lain. Lain. Kita ada Quran lumayan pas kita anu tadi jejak. Sudah Jack tadi membawa. Ganti baterai.